So kalau kipas ni daripada atas dia menyeluruh, kita tak payah set pun, kita duduk bawah kereta pun kita boleh rasa itu angin lah. Tapi okey sikit lah buat kerja, tak adalah rasa panas. Dia mula-mula kalau kita tak on ni kipas, kita akan rasa bahang sikit kat dalam sini. Tapi kita tak payah buka yang lain punya kipas kat dinding, kita buka ni punya saja satu. Kita buat set dia punya speed, kita boleh rasa angin banyak lah. Kita nak masuk pun kita boleh rasa itu angin kuat dari dalam.